Okay, so Bella nak start make up. Hai, Assalamualaikum dulu. Okay, hai, Assalamualaikum untuk semua. Terima kasih masuk live Bella. Bella doakan semoga permudahkan. Allah permudahkan semua untuk hampa hari ini dan seterusnya. Bella bawa lepas cuci apa semua, muka tak pakai apa lagi. Okay, Bella nak tunjuk skincare dahulu sebelum kita nak make up. Macam Bella, skincare Bella itulah Bella punya prepping step. Ha, Bella punya asas untuk make up Bella ataupun base. Okay, kita punya orang kata tapak make up kita. Ha, Bella pakai skincare Bella saja. Okay, so hampa try cuba tengok untuk siapa yang ada masalah kulit. Macam Bella sebelum ni, kulit Bella penuh dengan jerawat. Orang kata apa, kotak dengan hitam. Bukan hitam apa, tak ada jadi kusam. Bella memang kulit hitam mana, tapi jadi kusam. Okay, so macam biasa, Bella permulaan Bella sebelum Bella nak buat apa pun untuk skin Bella. Malam-malam pun sama, siang pun sama, make up pun sama. Make up awal hai nak Bella, POV lah kau. Hai Kasih, hai Nurul Syarina, halo, share-share hampa. Hai Ika Manja, hai kak, lama lah tak tengok mereka. Kak comel kita kat Ika Manja. Nampak? Spray Bella ni bila letak je kulit kita licin. Kalau pakai argana lepas tu pakai krim muka boleh-boleh. Hai Awatif Najla, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat tengah hari. Hai Musi, okay. Bella selalunya akan buat dua cycle, dua kali lah. Dua kali spray macam tu. Okay, hampa tepuk je bagi dia masuk dalam kulit. Sangat-sangat bagus lah. Dia tinggi dengan hyaluronic acid. Okay, kat dalam dia juga kita ada letak golden collagenin. Golden collagenin ni akan meningkatkan tahap collagen dalam kulit. Setiap manusia memang dah pun ada collagen dalam kulit. Tapi bila kita makin meningkat dewasa, kita makin tua, pengeluaran collagen tu berkurangan. So, bila hampa letak, okay, kat dalam ni memang kita letak ingredient untuk meningkatkan collagen dengan secara semula jadi. So, kulit kita akan jadi lebih anjal, nampak muda, toin. Dia jadi merlin, elok dan jadi anjal. Macam mana tak cakap? Dia jadi plump. Bahasa Inggeris. Bahasa Melayu anjal, bahasa Inggeris plump. Dia plumpingkan skin kita. Dia bagi kulit kita jadi nampak jernih aja. Okay. Boleh pakai sebelum dan selepas makeup. Okay, setting spray Bella ni harga hanyalah RM29.9. Okay. Boleh pakai sebelum dan selepas makeup. Buat sebagai skincare hampa. Duduk saja dalam office, rasa macam kering kulit. Rasa tegang sangat kan. Jadi pedih-pedih. Hampa pakai dia. Okay, next. Hampa boleh ambil Argania Moisturizer, pelembab kulit, okay, daripada Argana X Bella Park Well Aging Moisturizer. Sebab apa kita letak well aging? Sebab kita nak kita menua dengan cara baik. Macam tu, bila kita makin tua kulit makin cantik. Macam tu. So Bella akan letakkan sekatakan seluruh muka ni. Okay, dia memang lembut hampa. Hampa tengok dia punya texture dia tu. Bila kita letak, dia gel light. Dia jenis water gel. So bila kita letak memang sedap. Okay, so nampak tak? Bila kita dah letak je kat kulit, hampa akan sapu. Ada jual set dah Bella? Ada. Sapu. Hampa tengok dekat skin hampa. Dan jangan risau, dia boleh buat sebagai eye cream. So boleh lalu bawah mata, tidak rasa pedih ke apakah, tak ada masalah. Dan dia tidak akan jadi biji minyak ke apa, tak ada masalah. Okay, so untuk Argania ni, dia tinggi dengan niacinamide. Bagus sangat-sangat untuk siapa yang ada masalah parut, untuk bagi hilangkan parut-parut. Okay, pigmentasi dekat muka lah. Pigmentasi dekat muka ni termasuk dengan jeragat, kulit kusam, parut jerawat. Dan juga dia tinggi dengan hyaluronic acid untuk siapa yang ada masalah kulit kering dan juga kulit berminyak pun bagus. So hampa sapu je dekat skin hampa. Dia memang senang nak serap, lembut, sejuk. Siapa yang biasa pakai dia tahu, memang lembut sangat-sangat. Okay, siapa yang baru nak try Argania, kalau kata hampa tak reti lagi kan, tak biasa lagi kan, hampa nak beli hat kecil, spray tu boleh jadi essence. Ya, betul. Siapa nak beli RM29.9 saja spray tadi, Argania ada harga RM29 untuk 10ml. Boleh tahan dalam 2 minggu ke 1 bulan. Okay, untuk siapa yang nak beli permulaan lah, baru nak try, boleh try yang kecil juga. Harga dia cuma RM29. Siapa yang dah biasa pakai, ambil saiz besar terus. RM55 untuk 30ml. Boleh tahan 2 ke 3 bulan. Tapi macam Bella, 2 bulan habis lah. Sebab Bella ni memang pakai sungguh. Bella pakai sebelum makeup, Bella pakai sebelum tidur, Bella pakai pagi lepas makeup, lepas cuci muka. Memang sedap pakai Argania Bella. Your best Argania. Alhamdulillah, syukur. Terima kasih. Depa tanya Bella tak pakai serum dah ke? No, sebab yang ni memang all in one, cukup lengkap dah. Dia sesuai untuk semua jenis kulit dan dia all around, semua cukup dah. Siapa yang masalah jeragat, masalah kulit berjerawat. Nampak tak baru ni Bella baru naik jerawat, nampak kecut dah. Sebab malam-malam nak tidur, Bella akan ambil dan Bella akan letak kat sini. Letak lebih sikit kat dia. Okay, dia akan cepat mati.
Lepas tu parut kita dia tak jadi hitam. Dia akan jadi merah-merah, dia akan dah cepat hilang. Tu. Sebab tu siapa yang ada jerawat teruk-teruk dekat muka, kita ada banyak kan semua yang muka jerawat elok terus. Ni, nampak dia tak jadi hitam macam dulu. Dulu parut Bella kalau ni dia akan terus jadi hitam. Tapi lah ni jadi merah je. So senang nak hilang parut dekat muka, tak jadi hitam. Kalau tidak jenuh lah. Jenuh duk buang parut. Sat lagi naik jerawat jadi parut pula dah. Macam tu. Okay. So nampak? Bella, tu. Kulit tegang cantik, licin je, lembut. Hampa try pakai insyaAllah. Dulu kulit Bella tak cantik. Lah ni pun tak ada lah cantik mana. Tapi lawa lah sikit daripada hari sebelum-sebelum ni kan. Okay, Bella kalau nak make up macam biasa. Break up dengan sensitif, bagus sangat-sangat sayang. Okay, so Bella macam biasa lah sebelum make up. Ni Bella pakai dah lip tint. Tapi Bella ni jenis suka tambah-tambah. Malam sebelum tidur pakai, siang pun pakai. Bila-bila masa saja Bella pakai. Sebab dia memang bagus, lembut. Bibir kita lembab, elok. Tum. Dia licin bibir tu. Lepas tu colour dia tu nampak natural. Dia nampak macam warna bibir asal. Dia tak nampak macam kita ni pakai apa lipstick-lipstick sangat kan. Kami try dah EWE. Best walaupun kulit kami berminyak. Yes. Siapa yang kulit berminyak ke apa-apa pakai macam Bella pakai. InsyaAllah kulit yang pelawa. Tu Bella memang. Nak make up pakai dulu lip tint lah. Baru nampak amboi manisnya muka dia. Macam tu lah. Okay, nampak packaging pun cantik. Lip tint lah RM19 saja. Ada 3 warna untuk lip tint Bella. Cupcake, lollipop dengan ice cream. 3 warna. Satu oranye, satu pink, satu merah. Siapa suka warna merah-merah boleh ambil merah-merah. Siapa suka warna oranye-oranye boleh ambil warna oranye-oranye. Ni dia warna oranye-oranye. Kut cupcake. Hak ni best seller buat masalah. Yang ni paling ramai orang beli. Nak try agaknya, nak beli macam mana? Boleh, tak kira PM. Ataupun kau boleh tekan nombor kat bawah. Ataupun beli je dengan ejen-ejen. Bella suka lip tint Bella ni melembut sangat-sangat. Okay, sedap pakai je. Okay, harga dia RM19 je. Hampa tengok packaging lawa. Budak-budak boleh pakai lah. Tak ada masalah. Daripada umur berapa pun boleh pakai. Lip tint Bella elok, Alhamdulillah. Wangi kan? Wangi. Okay, next. Jangan lupa kita punya sunblock. Hari-hari kena pakai sunblock. Hampa try tukar tabiat hampa. Hari-hari kalau tak pakai sunblock tak boleh duduk. Cuba buat macam tu. Tengok kulit hampa akan jadi lebih lawa, cantik, elok. Sebab dia dah cover kulit daripada UV dan juga blue light yang ada dalam handset. Dan juga lampu-lampu ni, laptop apa semua ni. Rosak habis kulit. So, bila hampa pakai sunblock, dia macam ada satu benda yang protect kulit hampa. Okay, hampa sapu je EWE ni. Nama panjang dia Elegant Whitening Emulsion. Mak sebut macam-macam eh. Makcik lipat pikat mengkuang tak tahu ni. Macam susah. Tergeliat lidah makcik. Hai Salfa, hai Danda. Assalamualaikum. Nampak? Hampa sapu je kat kulit hampa. Tu. Dia pielok dengan kulit kita. Tu. Dia tak jadi kelabu. Dia jadi pink-pink cantik. Sebab base dia colour pink macam tu cantik. Tu. Okay, Bella sapu sebelah dulu nak tunjuk dekat hampa. Lembut tak lembut EWE ni. Bila kita sapu tu dia serak elok, letak elok atas muka kita. Kulit nampak lebih cerah, elok. Dalam dia juga SPF 50 lah. Lepas tu dia memang all in one. Dia boleh jadi BB cream, CC cream. Dan dia boleh jadi hampa punya primer makeup. Hampa tak payah nak kalut dah. Nak kena pergi duk beli primer lah, BB cream, CC cream. Tak payah beli satu ni saja, cukup lengkap semua. Kulit nampak sekata cantik merah pink-pink je. Tu. Sudah. Dah lah protect kita punya skin. Lepas tu cantik. Hampa apa Chinese ke Indian ke Malay ke semua boleh pakai sunblock ni. Sebab dia masuk dengan semua kulit, jangan risau. Dia tak jadi kelabu, tak jadi apa. Okay, Bella suka pakai kat tangan juga. Sebab Bella kadang tu kan. Kan panas kalau ni kan. Panas nak habang ikan hampa. Kadang hujan petang-petang saja kan. Okay, kita takut tangan kita burn. Takut sekejap jadi macam apa. Kelaruh sekejap muka putih, tangan hitam. Mampus. So, kita letak kat tangan pun boleh. Macam kalau kita nak pergi mandi kat pantai apa semua kan. Anak-anak kita tu, kita tak mahu kulit dia pun jadi burn. Kita boleh letak. Kakak-kakak yang menega apa semua. Boleh letak dekat tangan. Buat macam lotion dekat tangan, tak ada masalah. Sebab dia bukan saja pakai kat muka. Pakai kat tangan, kaki, belakang lutut, belakang pungkuk semua boleh pakai. Hai Nur Idina, apa habis? Tu bubuh je kat tangan hampa. Hai Zainatul Akmar, apa habis kau? Hai Salfar, salam semua yo. Tu. Okey, jangan risau dia tak jadi kelabu. Dia jadi cerah sikit je pada kulit kita. Tapi tak ada lah cerah putih ngau-ngau. Nampak tu? Okey, beza kulit ni dengan kulit ni. Lari sikit saja. Tak putih sangat-sangat. Sebab apa, kadang bila putih sangat, saya jadi kelabu asap. Hampa biasa tengok orang duk spray bubuh nak tampak kat tangan sampai putih merenin. Ni kita nak macam tu je, nampak orang hijau. Tapi Bella mana nampak orang dah. Okey,
Cuma dia nampak putih sikit lah. Nampaklah cerah sikit kan. Macam tu. Barulah padan dengan muka kita kan. Padan dengan muka. Okay, sambil tu dia boleh lindung kulit kita. Dia ada UV protector SPF 50. Pakai dekat tangan boleh. Bella masuk pakai tangan. Sebab bau dia wangi. Orang ingat kita pakai lotion lah kata. Kan? Sebab bau dia wangi, sedap. Okay, pakai dekat tangan, dekat kaki. Kalau kata jenis tak pakai seluar. Bella berlengah tak muka tempek macam-macam. Awak pula nak berlengah. Kita buat bagi elok. Okay, sapu bagi sekata nampak. Sama dah colour. Lawa lah set lagi ni. Wangi pun wangi. So siap dah kita buat step untuk kita prep muka kita. Hampa cahaya lah beza lah kalau kita prep makeup dengan tak prep. Okay, hampa letak je setting spray dulu tak saat ni. Lepas tu hampa letak Argania. Lepas tu hampa letak EWE. Tiga barang saja hampa pakai sebagai skincare hampa setiap hari. Kulit hampa garanti lawa insyaAllah. Okay, lepas tu malam pun tidur. Buang hat ni je, tinggal dua. Dua ni saja malam sebelum tidur. Siang campur dengan EWE sunblock. Malam hak ni saja. Nak make up pakai tiga ni juga. Hampa tengok make up hampa dengan tahan kulit hampa cantik. InsyaAllah. Bella akan sikat dulu kening Bella bagi dia duduk situ jalan. Okay, kita tak mau bagi dia selera. Muka cakap siakat lah Bella. Tu dia. Boh lagu tu. Jangan duduk sebut kasi akat dengan orang sikit hati lah ni. Jangan duduk sebut. Okay, so Bella akan ambil CPG lah. Macam biasa my favourite. CPG Eyebrow Gel. CPG Eyebrow Gel. Kod 01. Okay, kod 01. Warna dia coklat-coklat yang. Okay, hampa ambil eyebrow gel CPG ni. Dah hampa lukis kening hampa. Hampa tarik mai. Dia memang pekat elok hampa. Pekat, likat, elok, lekat, cantik atas kening kita. Kening nampak lebih kemas, teratur, elok je tu. Dia dapat free dengan beruih na. Beruih kening tak payah beli dah. Memang dapat percuma dah. Untunglah RM39. Dah lah boleh pakai setahun. Bella sendiri pun lambat nak habis. Setahun tak habis. Hampa bayangkan kalau hampa beli jenis pensel-pensel kan. Memang elok jenis pensel ni, elok juga. Tapi kalau kita nak bagi tahan lama, memang kena pakai gel. So kita tak payah beli banyak-banyak. Pakai hat tu saja setahun. Hai Annie Ziana. Okay, so Bella akan colour belah dalam. Tambah-tambah orang jenis makeup orang apa semua. Kalau hampa beli jenis pensel-pensel tu mampus jenuh germit. Lepas tu sat lagi patah, sat lagi patah, sat lagi habis. Kita beli jenis gel ni tahan lama. Sampai setahun boleh makeup orang. Okay, kita colour je macam tu. Lepas tu kita tolak. Hampa tolak belah depan ni. Buat kening lagu Bella. Hari-hari momo duk ajak berlambak dah. Noh dalam live kan. Kat TikTok, kat Facebook, kat Instagram orang duk tunjuk buat kening lagu mana. Depa ni sampai meluat tengok dah noh. Sampai meluat tengok Bella pak duk ajak tak berhenti. Lepas tu ambil hampa punya foundation. Mana dia foundation Bella? Okay, foundation Okaya Coat Medium. Okaya Coat Medium. Kita buat kita punya concealer. Nampak tak? Beri concealer ni lawa weh. Dia pipih lawa elok. Tiga barang tadi harga berapa Bella? RM1739 ku. Bam. Okay, so Bella ejah dia straight kat depan ni. Okay, kalau jerawat besar boleh pakai Argania? Boleh. Tak nampak baru ni Bella jerawat besar yang amat nak kering dah. Lepas tu tak jadi parut hitam-hitam. Jangan risau. Dia jadi merah-merah gitu. Lepas tu hilang. Senanglah kulit kita nak flawless bila parut tu senang hilang. Parut lekuk boleh hilang tak pakai Argania? Yes. Kita ada customer yang makin licin. Tapi makan masa lah. Sebab parut lekuk ni dia dah jadi tekstur kulit tau. So dia makan masa. Customer Bella tu 5 botol. Kulit dia licin sikit dah. Hai Kak Bella, hadiah dari Terengganu. Hai orang Terengganu. Apa khabar orang Terengganu? Bella tak dampi Terengganu lagi. Bella tak nak sampai Terengganu. Lawak tak? Okay, so kita buh kat atas pula. Awak turun main ke bawah. Tarik. Turun kat kening kita ni. Beruih ni pun ada jual juga. Memang lawa elok lah. Dia tak dia orang kata apa? Padat lawa elok. Senang kita nak buat kening tu. Dia keras elok. Lepas tu kita talar kot depan pula. Tarik main kot belakang. Apa nak kata? Tarik main kot belakang tu. Baru dia kemas lawa mulik. Nampak tak? Apa sihat kau? Makasih lagi Bella makan burger sat lelaki buat. Tapi lapar lagi. Jenis lapar tak berhenti nak makan kerja. Sat ni membuang elok sat ni. Tu yang lapar balik tu. Bella makan bitok malam ni sebelum tidur. Bella tak tiap malam minum bitok sebelum tidur. Tapi ni Bella baru start balik minum. Sebab hari tu Bella berhenti sat. Bella tak pun nak sihat hari tu sakit gigi. Takut kat lah sat lagi makan kuruh lagi dah lah kuruh. Kuruh sebab tak boleh makan sakit gigi hari tu ni. Okay, so Bella blend. Bella punya foundation Okaya. Nampak foundation Okaya ni untung beli. Boleh buat concealer kening. Tak payah beli concealer kening lah. Buat ambil je foundation Okaya, buat concealer kening.
So bila siap dah kening kita, ambil hampa punya beauty blender, hampa dek. Ha, ni dia penting sekali ni. Hampa dek hampa punya concealer tu. Bila hampa tak buat ni, concealer hampa tu dia jadi berkerak. Sat lagi bila buff foundation dia nampak putih atas kening. Ha, Bella selalu nampak orang jadi macam tu. Hampa kena dek macam ni dulu bagi dia lekat dekat kulit kita. Ha, tekan dia macam ni dulu. Ha, nampak dia jadi sekata elok. Ha, okey, tolak kat tengah ni sikit. Macam tu sudahlah, kening tak sama sikit. Allah besa dah lah kening nama pun. Dia jiran bukan adik-adik. So Bella ambil foundation Okaya dan Bella pakai kod medium. Okey, siapa yang putih pakai kod light. Okey, Bella akan letak atas muka Bella. Untuk kita cover, okay, parut-parut, hitam-hitam bawah muka kita, kat atas muka kan. Siapa yang ada jeragat, okay, yang ada parut-parut semua nak bagi tutup sikit, kita kena pakai foundation. Haa, nah, bedak asas bahasa bahasa Melayu kita lah, bahasa Inggeris, foundation. Haa, okay, letak. Haa, letak macam tu. Haa, letak seluruh muka kita. Tak banyak pun bila ambil ni sebenarnya, bila tarik-tarik macam tu. So, jadi banyak. Haa, jadi P kat satu muka. Ambil beruh ni tadi ni. Beruh yang kita buat concealer tak sat. Buat je tarik untuk foundation. Ha, untung beli. Ha, RM19 ya. Boleh buat untuk foundation. Ha, boleh buat kat kris pakai beruh ni. Boleh buat kita punya concealer. Ha, siapa nak beli tekan nombor kat bawah. Okay, Bella pakai foundation Okaya my favourite. Ha, Bella memang tak tukar. Bella jenis perangai lagu tu. Loyal, loyal. Setia. Okay, ambil sugar gold lah macam biasa. Saya ambil sugar gold saya nak habis. Ah, boleh makan tak ada masalah kat Nur Cahaya. Kurih betul Bella, alhamdulillah. Okay, mixkan. Bella jadi pok tergatai-gatai pok. Jadi ni. Mana ada lagu suara clear? Ha, suara clear. Mana-mana ada lagu kan? Aku pelik juga lagu apa ni? Eh, bahaya lah kalau dengar-dengar lagu ni. Lagu apa ni? Ha, bunyi macam hujan kot. Bunyi kipas kot sebelah ni. Tapi dia kata bunyi lagu. Eh, pelik lah. Okay, Bella ambil. Bella punya sugar gold. Bella letak kat span. Dan Bella mixkan dengan foundation Bella. Okay, hampa letak je sugar gold dekat hampa punya makeup. Hampa punya foundation. Memang jadi glowing weh. Kulit hampa nampak bersinak. Haa, tu. Eh, dia jadi licin kulit. Hampa tengok tadi ada parut-parut kan. Hitam-hitam kan. Haa ni, dark circle apa semua kan. Hampa tengok, dia terus nampak sekata je kulit. Haa, pakai foundation ni. Okaya. Licin lecang kulit hampa weh. Nampak macam, lawa je kulit hang Bella. Haa, padahal tok parit. Haa, kalau tak makeup tu, macam tak cukup juga muka kan. Macam nak suku sikit. Haa, so nampak? Haa. Nampak tak? Foundation ni dia lekat elok dekat kulit muka kita. Haa, jadi macam warna kulit kita je. Jadi macam orang kata apa? Skin kita. Haa, dia tak nampak je foundation tebal-tebal. Okay, Okaya. Bella akan ambil Rose Tiara. Okay, contour stick Rose Tiara. Haa, lagu kipas kot. Takkan kot. Okay, Bella letak Rose Tiara punya contour stick. Haa. Tak melekit ke Bella macam tebal dok. Nampak je macam tu dok. Haa, dia nampak macam tebal kan. Padahal ringan tak rasa apa. Haa, okay, so Bella dek contour stick. Bella macam mana nak hilangkan smile line. Okay, Bella ajak. Haa, smile line. Lepas tu nak matikan foundation. Boleh sat. Okay, so kita letak dulu concealer bahagian bawah mata. Okay, kita kena bagi nampak cerah bawah mata. Okay, hampa beli je contour stick Rose Tiara ni. Dia ada dua kepala. Satu untuk highlight. Macam concealer macam Bella pakai ni. Okay. Ha, macam tu. Dan satu lagi untuk contour. Ambil belah contour ni, letakkan di bahagian yang kita nak bagi nampak kecil. Macam hidung kita. Pipi kita. Okay, dagu. Macam tu. Okay, day. Ha, kalau nak bagi nampak kecil lah. Okay, dia ada dua sekali. Satu belah untuk highlight. Satu belah untuk contour. So, harga dia cuma RM79. Boleh pakai dua cara. Okay, dek kita punya bahagian yang cerah dulu. Nak bagi nampak cerah bawah mata kita. Ya, comel je Bella, kecil je. Alhamdulillah, terima kasih kak. Dulu besar kak, oi. Ha, dulu kalau orang lalu, orang ingat nak beli. Mereka ingat kata, peti air Toshiba. Ha, foundation Okaya memang best Bella. Alhamdulillah, syukur. Memang, barang-barang yang Bella pakai, Bella promote, insyaAllah hampa. Sebab Bella ni, jenis orang yang tak pernah tukar lah. Mendatang pun susah nak tukar. Sebab Bella tahu apa dia yang elok tu. Ha, Bella akan promote bagi orang beli, orang puas hati. Ha, tak ada lah orang komplain, alhamdulillah. Eh, dia pendang kedai ada COD tak Bella? Ha, COD tak ada. Tapi mainlah kedai kami. Blusher selalu tak kekal lama kenapa ya? Ha, dia tak kekal lama bagaikan perhubungan yang habis meniti di atas titian hasrat macam gitu. Okay, saat kita ajak. Okay, so Bella blend balik kita punya contour tak sat. Okay, dek. Ha, makeup ni janji kita blend je. Ha, baru nampak kemas. Haa, dia kena tekan dia. Dab, jangan tarik. Bella cukup pantang. Duk tarik foundation, duk tarik concealer, jangan.
Sebab bila kita tarik, apa dia yang ada kat sini akan pergi kat situ. Apa dia yang kita tarik dari sini akan pergi dekat sini. Habislah kulit kita jadi tak elok apa kalau tarik. Hak kat sini dia akan keluar pitang ni. Sebab tu kita kena tekan. Buat teknik tekan. Biar dia tertekan macam kau. Macam tu. Kau tertekan. Tekan macam ni. Okay, so next, okay, cara kita nak bagi blusher tahan lama. Macam kau tu tanya tadi, kenapa blusher tak tahan lama? Okay, sebab tu Bella selalu pakai blusher tanam terlebih dahulu sebelum kita letak yang powder dekat luar. Okay, powder di bahagian luar dengan apa yang kita letak dekat bahagian dalam, hak dalam ni akan bagi tahan dia. Base dia ni akan bagi tahan. So, hampa letak dulu blusher tanam. Okay, sebab dia akan tanam dekat bahagian foundation kita. So, bila kita letak blusher bahagian luar, dia akan lock kita punya blusher. Faham? Okay. So, hampa boleh beli yang ni. Hampa boleh beli. Satu dia RM29 saja. Bella pakai stone lah. Kat stone lah, kat stone. Tak habis-habis. Bella tip untuk yang pakai spek mata. Tak nak ada bekas kat hidung. Yang tu tak boleh buat apa. Kak Bella jujur kat cek. Kak Bella memang jujur. Kak Bella jenis takkan habak kata, oh, boleh buat bagi hilang tak? Hak bekas dekat bahagian sini ni, dia akan tetap keluar. Cuma kita boleh kurangkan saja bahagian nak keluar tu. Kita bagi dia sikit saja keluar. Tapi nak kata terus tak keluar, tak boleh. Hak ni Kak Bella terus tengah habak kat cik. Han tanyalah mua mana nak bagi lekat sampai tak lekat kat hidung. Dia akan lekat. Dia akan keluar. Kak Bella jujur. Sebab Kak Bella tak mau Kak Bella habak kata lagu ni, sekejap lagi tengok keluar juga. Tak boleh. Memang kita kena habak. Macam mask kalau tak lekat kat mask, betul tak lekat. Tapi hak yang sini, dia akan keluar. Sebab apa? Geseran berlaku dengan kita punya bahagian dekat spek mata tu. Bila dia berlaku geseran dekat bahagian kita punya foundation, okay, dia tetap akan keluar walaupun sedikit. Kak Bella habang. Sebab apa? Kita boleh kurangkan saja, tak mau bagi banyak sangat keluar. Tapi tak bagi tak keluar langsung, susah sayang. Memang tak, memang Kak Bella buat macam-macam teknik dah, susah. Memang tak boleh. Okay, jadi kita boleh kurangkan sajalah. Tak mau bagi lekat banyak sangat. Sebab dia geseran sayang, dia berlaku. Sebab kita duk goyang, api goyang mai, kita punya ni duk geser dekat kita punya bahagian mata. Memang keluar nak tanpa pun. Lepas tu kulit kita ni kan dia ada haba. So bila berlagu dengan benda tu, dia akan cayak lah makeup kita. Okay, so kita letak kita punya blusher tanam. Okay, blusher tanam. Okay, kita kena tanam dia dulu. Jadi bila kita letak blusher bahagian luar sat lagi ni, dia lekat elok. Nurul Syazwani, Ana, moga murah rezeki. Nurul Syazwani, Kak Bella ucapkan moga orang kata apa, panjang umur, murah rezeki, sedia-sedia. Amin ya rabbal alamin. Okay, so Kak Bella letak loose powder untuk kita set makeup kita. Okay, kenapa kena pakai loose powder? Sebab loose powder ni akan lockkan bahagian yang kecil-kecil. Okay, dia pun tanya Bella, compact powder dengan loose powder mana lagi penting? Okay, faham balik. Loose powder ni dia halus. Dia halus. Dia berdebu. Dia halus. Dia kecil. Okay. So, bila dia halus, dia boleh masuk dekat bahagian-bahagian yang compact powder tak boleh nak pi. Compact powder ni, dia powder yang sama sebenarnya. Dia benda yang sama. Okay, dia bedak. Akan tetapi, yang ni dia sejenis compress. Compress powder ni maksud kata dia tekan. Sebab tu nama dia compact, dia duduk dekat bahagian yang senang kita nak pakai apa semua, okay? So dia presskan kita punya loose powder ataupun powder, dia akan duduk compact macam ni. Tapi macam ni, bila kita ambil pakai kita punya brush, contoh, dia nak lalu bahagian yang kecil-kecil macam ni, dia tak boleh, dia kurang nak masuk. Dia tak betul-betul set. Nah, dia tak masuk dalam tu. Loose powder ni, dia halus. Bila halus, kita letak dekat bahagian-bahagian yang jenis orat apa semua, bawah mata kita longkang-longkang, tepi hidung apa semua ni, dia akan lekat dan dia masuk dekat situ. Tu dia beza dia. Tu je. Tapi compact powder punya kelebihan, senang nak apply dekat muka. Hampa bayangkan kalau hampa ambil loose powder, hampa pakai sambil duduk berjalan dekat luar tu. Hampa sambil duduk lah office, hampa nak pakai loose powder, dia akan debu. Bila debu, dia akan pi macam tu. Dia susah kita nak apply dia. Kalau duduk lah kereta, nak pakai cara berdebu satu lah kereta. Sebab tu kita pakai compact. Sebab compact ni, dia senang nak apply dia. Tu ambil, letak. Sebab tu Bella set muka Bella pakai compact powder ni. Dan yang paling bagusnya pasal compact powder ni, dia waterproof. Bila waterproof, dia akan buat makeup hampa tu jadi kalis ayak ni. Waterproof lah, kalis ayak. So, bila hampa berpeluh, dia akan kurang. Dia kurang berpeluh pakai bedak ni. Dan bila berpeluh pun, makeup kita tak kacau. Nampak? Tu. Nampak tak? Dia akan setkan makeup kita. Yang tu yang bestnya pasal compact powder ni. Ni Bella pakai kod beige. Dia ada 3 color. Kod light, natural dan juga beige. Beige ni memang lawa sangat-sangat untuk orang yang kulit macam Bella lah. Hitam manis. Memang lawa lah. Okay, Bella suka set sekali yang kening. Bella tak mau bagi merlit sangat kening. Okay, nampak? Okay, lepas tu loose powder tadi kita boleh sapu-sapu buang.
Okay, kita sapu buang dia. Okay, nampak. Macam tu je lah. Bukanlah sapu buang. Habis kita ratakan balik dekat muka kita. Nampak tak? Dia gebu untuk siapa yang tanya macam mana cara nak kunci foundation ni dia. Pakai compact powder ni. Dia boleh kunci kita punya foundation. So bila kita pegang yang kau tanya tadi tak mau jadi, tak mau jadi apa, lekat cap jari dekat muka, pakai bedak ni. Tu. Dia takkan lekat cap jari dekat muka kita. No. Tarik pun tak apa. Dia jadi macam kulit kita. Okay, Bella tunjuk masa ni sakit dia pun kata, lah baru bubuh memang elok lah. Okay, sakit petang kalau Bella buat lah, hampa tengok. Selalu Bella akan tunjuk, hampa tengok. Sampai petang, hampa try tarik. Memang elok juga. Pakai compact powder ni. Yang tu je syarat dia. Syarat dia compact powder ni. Sebab dia memang, dia akan jadi macam laminate kulit. Dia laminatekan kulit kita, jadi licin elok. Ni bahagian bawah mata ni buang. Macam tu. Kak Bella nak cerita. Serius lawa. Okay, siapa duk cari compact powder yang cantik, salam Bella semakin cantik. Allah akbar, terima kasih kak. Nanti makeup kau eh. Nampak? Loose powder tadi dia masuk bawah mata, dia cekang cantik tu. Tu. Kaidot dia jadi urat kan? Dia jadi macam ada lorong kan? Tu. Ha. Nampak? Pegang dengan brush putih di bawah muka. Tarik ha. Don't worry. Compact powder ni memang set dia tahap-tahap dewa punya. Okay, so Bella buat bahagian hidung Bella untuk contour. Okay. Letak bahagian tepi hidung nak bagi nampak mancung lah. Bagi nampak mancung hidung kita. Elok, terima kasih. Okay, masukkan ke bahagian kening. Nampak lip tint Bella? Buat macam-macam dari tadi lagi pun tak kelak dia elok lagi tu juga. Duk cari lip tint yang elok nak bagi tahan dekat bibir kita. Nak bagi lawa kan. Malam tidur, pagi esok mulut merah lagi. Anak-anak pun boleh pakai. Pakai lip tint Bella. RM19 je. Hampa buang pakai wet tissue. Okay, hampa tengok lah. Daunnya pakai wet tissue. Bibir kita still nampak merah. Bibir kita akan still merah. Okay. Nampak? Dia nampak. Padahal bibir Bella asal warna bibir Bella hitam lah. Bibir Bella memang gelap. Tapi dia still nampak merah bibir kita. Tu yang seronok pasal Bella punya lip tint. Dia tahan. Buang pun dia lekat elok lagi. Jangan risau, boleh bawa solat. Lepas pada kita dah buang tu, walaupun lekat tint dia, warna dia lekat, boleh solat. Tak ada masalah. Dia macam, orang kata apa, macam kita buinai lah. Dia ada lekat colour. Okay. Okay, siapa nak beli lip tint Bella? Bella lah ni gila pakai warna pink ni. Seronok hampoi lawa. Sebab Bella kan nak buat lip tint colour pink susah ya amat. Yang ni memang elok gila colour dia. Warna pink-pink. Ada setengah orang kan tak suka pakai lip tint merah-merah sangat. Segan kan, malu nampak terang-terang makcik-makcik kan. Hampa tengok. Colour pink-pink dia lawa. Dia tak terang sangat. Packaging dia lawa hampa. Lawa yang rabi-rabi. Nah, warna pink gitu. Okay, kalau suka warna oren-oren, nak juga bedak boleh tekan nombor kat bawah. Okay. Kalau nak warna oren, haa dah. Kat oren. Saya gok lah lip tint. RM19 tak padan kan? Padan dengan harga RM19. No. Harga murah ya. Tapi lawa ya Rabi. Okay, masukkan ke pipi sikit. Konon-konon je lah ni. Tak tahu mana pun. Hai Siti Bella sayang. Baru masuk tak apa. Okay, lepas tu baru kita boleh tambah balik blusher. Ni nampak blusher kita ada dah tadi. Hatbelah kita tanam kan. Tapi kita nak bagi terang sikit lagi blusher. Ha tu. Letak blusher sikit. Warna peach-peach pun jadi dah. Macam tu. Okay, Bella pakai palette Argania. Palette ni habis dah dekat Bella. Tapi dekat agent ada lagi nak. Boleh beli dekat agent. Boleh beli dua Argania dapat satu palette ni. Argania moisturizer tu. Beli dua dapat palette nak. Tapi beli dekat agent lah nak. Dekat Bella habis. Okay, so Bella akan ambil highlighter. Dan Bella akan letakkan di bahagian batang hidung. Okay, letakkan atas batang hidung kita. Amboi. Saya kita tukar lipstick bila nak pakai color color coklat-coklat hari ni. Bitok tu berapa RM Bella? Bitok harga RM159, RM215 dan dapat percuma free gift macam-macam. Kalau beli dua lah. Okey, so bila tak highlighter atas batang pipi Bella, batang pipi tu. Argania harga berapa Bella? RM55. Beli dua RM110. Kalau beli hat kecil RM29 je. RM9 lah. Yang ni boleh pakai 2 minggu ke 1 bulan. So hampa boleh tengoklah perubahan kulit insyaAllah. Sebab pakai 3 hari pun boleh rasa kulit lain apa lembut dia. Next kita akan buat eyeshadow colour coklat-coklat hari ni. Bella nak buat coklat. Okay, Bella ambil coklat. Coklat gelap lah.
Dan Bella akan blend ke seluruh kelopak mata Bella. Ya, say hi hi kat Bella sikit. Ha, aku penat dah duduk nampak komen orang orang promote saja. Aku tak baca, hangpa tak komen ke? Bella ada ambil makeup pengantin nak Bella. Bella okey. Bella habaq noh. Bella tak ambil makeup pengantin. Ha, sebab ramai WhatsApp Bella. Bella tak ambil hangpa. Bella tak makeup pengantin. Tak dan sebab jadual Bella, satgi nak pi tang tu pi tang ni, satgi ada hak tu ada hak ni. Takutlah satgi kan dia tengok eh kena makeup orang hari ni. Ha mampus. So Bella tak ambil makeup orang. Ha. Bella berapa kotak Bella kurus. Bella ah. Ish, Bella makan dari bulan 12 ekor. Oi, Bella sebulan masa tu turun 4 kilo, 4 kilo, 4 kilo lagu tu lah. Lepas tu ada bulan turun 2 kilo macam tu. Ha, Bella dah lebih kurang lah. Lebih pada 20 kotak lah kok. Lama dah. Ha. Bella duk siap nak pergi mana? Pergi ofis lah kok. Bagi staff Bella main ambil. Okay, nampak warna coklat cantik kan? Okay, so Bella akan ambil warna coklat ni juga. Letak bahagian bawah mata Bella. Macam tu. Kulit berminyak boleh tak Bella? Boleh. Hai Kak Bella. Hai Nur Azira. Say hi dekat Bella. Bella baca. Okay so Bella akan ambil highlighter dan letakkan di bahagian depan mata Bella. Harganya budak pakai boleh tak yang kulit kering? Budak tak ada masalah. Kalau ada eczema, ada kulit kulit gatal-gatal ke kan? Kakak-kakak yang kulit sensitif gatal-gatal boleh pakai. Okay next Bella akan pakai mascara. Okay mascara penting lah kita nak make up, nak buat apa. Mata kita nampak kusam lah kalau takkan mascara dia nampak je. Apa dia hang ni? Ha macam tu kan? Okay mascara Bella, siapa yang tak beli lagi hampa kena try juga walaupun sekali. Belilah hampa nak try. Keajaiban. Nak bagi bulu mata nampak melentik, nampak elok, merelor. Nak mata merelor orang panggil. Okay so nampak tak Bella akan ambil mascara Bella. Mascara Bella ada dua kepala nah. Dia main macam ni, doll lash mascara. Okay belah belakang dia untuk yang kecil, untuk yang bahagian bawah mata. Dan belah depan dia ni dia jenis melengkung macam ni hampa. Sebab apa Bella buat merih melengkung macam ni? Sebab Bella nak bagi bulu mata hampa melentik sampai ke langit. Nak cerita bagi. Hampa tengok nah bulu mata Bella. Bella tak kepik tau walaupun dapat percuma pengepik kalau hampa beli mascara Bella. Bella suka bau wangi gila. Tapi hampa tengok lah. Okay, ni bulu mata Bella. Dia jenis pergi bawah tak tak bulu mata Bella. Dia jenis turun kot tu. Nak abak kat hampa. Sebab tu Bella buat mascara. Nak bagi Bella sendiri tu. Dia pakai sekali je terus melentik. Bella tak mau lah nak kena lambat-lambat apa semua kan. Sebab Bella ni jenis orang yang suka pakai mascara lama-lama. Sebab Bella suka buat banyak-banyak. Tapi hampa tengok mascara Bella. Okay, tak payah celup banyak-banyak kali. Ni baru sekali celup je. Kira sekali buat kelak daripada ni. Hampa tengok. Okay, hampa yang mana duk cari mascara, hak elok ya amat-amat. Bella ni try banyak dah mascara. Sebab tu Bella sebelum buat produk apa pun, Bella try dan Bella kecuba buat bagi semua apa yang hampa nak, kita buat bagi ada dekat dalam mascara. Macam tu. Okay, nampak? Okay, sekali lagi Bella celup dan Bella letak. Hampa tengok. Ni pakai dah berapa bulan dah ni hak ni. Bella pakai dah hari tu lagi tak habis-habis dakwat dia. Dia memang tahan lama dalam bekas dia tu tahan. Tak payah duk beli cepat-cepat. Beli satu-satu tu boleh tahan lama. Tu. Bella macam ni suka double. Bella suka pakai mascara. Tu. Hampa tengok dia jadi merepot neck. Nak cerita bagi. Dia neck melentik ni saja Bella. Bella zoom lah nak bagi hampa tengok. Depan-depan. Bella tak kepit tak apa. Tapi hampa tengok dia neck. Dia neck melentik. Dia jadi terkepok bulu mata. Tu. Tengok tadi dengan lo. Dia naik lagu tu. Nak cerita apa? Haram tak kepik tu. Supong dengan kepik. Kan kalau kita nak bagi bulu mata kita naik, dia kena melentik dulu. Dia kena kepik dulu. Dah beli Bella. Mascara Bella memang cantik kan. Siapa yang dah pakai dia petau. Dengan wanginya. Dengan dia melentiknya bulu mata tebal. Tu jadi tebal. Nampak tak? Beza sebelah ni. Jadi tebal, jadi panjang, melentik. Yang kita nak tu bagi melentik. Sebab kita orang perempuan ni nak bulu mata melentik. Daripada dulu lagi kan. Geram tengok orang lelaki bulu mata melentik. Orang perempuan bulu mata tak melentik. Dulu kalau kawan-kawan sekolah bulu mata melentik, geram tengok. Tu, hampa nampak. Hampa sikat satu-satu tu dia naik. Melentik tahap yang rabi-rabi. Lepas tu hampa ambil belah belakang ni. Okay, mascara Bella ada dua. Satu yang belah ni. Yang ni dia untuk bagi dia nampak jarang-jarang sikit. Tu. Lepas tu dia nak bagi panjang. Yang ni. Ambil yang sebelah kecil. Hampa tarik dia lagi. Sikat dia. Ish. Lepas tu mascara Bella senang nak remove. Nak senang buang. Bella memang buat semua kat hampa. Panjang, meletik, waterproof. Senang remove. Tebal. Tu.
dan senang nak apply. Tahu. Okey, Bella nak buat belah bawah pula. Hampa ambil je belah yang kecil ni. Sebab apa Bella buat belah kecil ni? Senang nak tangan tak Bella? Senang gila. Sebab Bella nak bagi hampa senang buat bulu mata bawah. Hampa lorek-lorek macam ni hampa tarik. Sebab bila berih besar, nak tarik belah bawah, dia susah. Sebab lagi dia belagah habis. Hak ni senang. Sebab tu Bella buat dua kepala kat hampa. Dan maskara Bella 8ml lah. Banyak lah dekat dalam 8ml. Sebab tu tahan. Okey, bau dia sedap. RM35 eh weh. Bulu mata hampa menyacok, menyucuk. Kepuk-kepuk. Tau! Tak kepik pun tak tahu tu. Hampa nak double lagi, hampa double. Bila pun sikit je bulu mata bawah. Tarik-tarik macam tu je. Ya Allah. Sebab tu orang ingat bulu palsu tu. Hampa tengok belah ni, beza belah ni. Beza gila kan. Okay, so untuk siapa yang nak pakai maskara yang letup, kan maskara Bella. Okay, so Bella akan tarik sikit eyeliner belah belakang. Macam tu. Tarik belakang je. Bella tak mau buat eyeliner sampai depan hari ni. Nak buat belakang je. Nak gila mata nampak panjang. Macam tu. Okay, lens Bella memang takkan jadi merah mata. Jangan risau. Kecuali kalau mata pun dah ada colour kan. Tak boleh buat apa lah. Mata macam nak patung. Macam mata nak patung. Kan? Mata Dandan nampak tak nak patung kan? Tadi kalau tak pakai mascara untuk parik bukan nak patung. Okay, tak blusher lebih sikit sebab orang puji nak patung lah macam tu. comel manis eh. Okay. Okay, Bella dekat tangan Bella. Jasmine dengan mermaid. Kita campur Jasmine dengan mermaid. Okay, lipstick Bella kot Jasmine ni memang cantik sangat adik Bella. Smooth. Kan? Makeup Bella smooth kan? Apa kan buat? Smooth like butter. Like a criminal undercover. Tu. Yang ni kot Jasmine love. Kot Jasmine ni love gila-gila. Okay, siapa yang duk cari lipstick nude yang lawa, ambil limit Bella. Limit Jasmine ni. Colour Jasmine. Yang ni colour mermaid. Bella akan campur dua colour hari ni. Okay. Untuk siapa yang nak tengok perbezaan Jasmine dengan mermaid. Okay, ni dia. Okay, yang ni mermaid. Yang ni Jasmine. Okay, Bella akan mix dua colour. Love gila-gila. Siapa yang nak cari lip matte yang best, lembut dekat bibir, tak lekat dekat mask, tak lekat kat cawan. Okay, anti keluar kan, anti gomoy. Cantik je Bella tak pakai mata palsu. Kan? Sebab tu Bella tak kena palsu. Okay, tengok. Okay, tengok dia punya applicator pun sangat-sangat best. Belah belakang dia kembang, depan kuncup. Senang nak pakai, tengok. Bella tarik lah. Dah. Dia memang glide very very smooth. Smooth gila. Limit Bella memang best. Tak lelak Bella, sat. Bella kena kerik stick lho, tak lelak. Tuh. Dia pigmented gila-gila. Sekali letak tu, dia tutup terus warna bibir kita. Kadang setengah tu kan nampak dalam lagi. Tambah bibir hitam-hitam macam Bella ni kan. Oh. Nampak? Bahagian yang tajam ni senang nak masuk ni. Oh. Bila awak kali ni? Dia tak nampak macam pokok ayam tak? Kita ambil colour mermaid sikit, letaklah. Ya, pakai maskara Bella memang lebat cantik kan? Kita mix dia. Okay, done sayang. Okay, last. Jangan lupa spray. Okay, tak jauh sikit spray.